Kalau itulah smash. Aku tak ingat dia bawa apa silap kau. Yep, sama. Okay. Tapi kira kan kau tengah cover up untuk gua. Thank you. Of course lah. Kau tu berada mah. Hey, rap! Dah game berapa game? Hey, dah kira? Alamak, lu pakai gila sah Gila? 5 kan? 5 kan? Ini baru this was the third one. 5 more. Oh ya, pretty. Kalau macam ni, you, nampak? You, me, Sat. Apa rap? Aku nak son lah dia. Serius lah. Nampak Rodrigo tak duduk sumbat mana? Dalam jubo? Okay. Alamak. Wow. Wow. What a goal. Rembatan dari 6.